selamanya. Okey, dua player yang berebut nak dapat masuk ke AFF Suzuki Cup. Awak sama awak tak main? Mana waktu saya tak main? Power ni! Power ni! Tengok era hari-hari ni! Kaki awak dah okey tak? Rasa bila okey? Eh, doktor mana yang cek kau? Kau tak dengar tadi soalan? Kau pergi doktor dekat berapa? Haa, tu. Belum lagi lah. Sabar lu. Pergi terus kan? Elok tadi kau diam tadi. Dah kau berjuang dengan kau pergi jawab. Okey, nak apa dia? Kau dah nak menang kan? Okeylah, pemenangnya adalah... Three. Tapi awak tetap akan saya akan bawa pergi Singapura. Jangan risau. Selamanya, selamanya, selamanya harimau melayal. Okey lah, hey, apa? Hey, apa? Hey, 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 hey. Oh oh oh. Okey, kat sini kita boleh putuskan bahawa apa ni Aidil lagi malu daripada Safia. Tapi Safi mula jumpa pun dia malu. Malu dia, gua terpaksa tutup lampu dalam sini ni. Dalam konti ni tutup lampu. Tutup lampu. Lepas tutup lampu tu, dia pegang mic begini. Maaf, tak mungkin. Gua dah ingat Awi dah. Rupanya Awira tu. Alright. Baiklah, sekarang kita bersama dengan Aidil, kapten pasukan Harimau Malaya, yang bagi aku official lah. Tapi itulah perasaan Dil bila digugurkan last minute. Bro, aduh. Perasaan sedih, tapi macam mana paksa terima sebabkan kecederaan. Walaupun saya masih bersemangat dengan rakan-rakan, sebagai penyokong mengucapkan good luck untuk rakan-rakan family yang berada di, mungkin pagi ni bergerak di Singapura. Saya mengucapkan good luck kepada semua. Right. Pada penyokong-penyokong Harimau Malaya yang akan bertolak esok jam 8 pagi. Jumpa di sana dan beri sokongan kepada Harimau Malaya kita. Bye.